بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عمر الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa بِسُنَّتِهِ bi hadihi wa stanna bi sunnati la Amma ba'du Yang dihormati pengurusi ayat yang terkuasa imam-imam Masjid Sayyidina Umar bin Khattab Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan Sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada pagi ini 12 April 2024 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tadabbur al-Quran ayat yang kita pilih pada hari ini iaitu ayat 9 dari surah al-Isra ayat 9 surah al-Isra di mana ayat ini Allah Taala sebut kepada kita tentang hidayah ataupun petunjuk al-Quran hidayah atau petunjuk al-Quran yang kita akan baca insya-Allah jadi jemaah yang ada Quran, ada mushaf boleh buka ayat 9 surah Al-Isra. A'udzu <tuh> <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Inna هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أَجْرًا كبيرا. In Hazal Quran yahdi lil latihiyakum. Sesungguhnya Al Quran ini menjadi petunjuk, pembimbing. Ke jalan yang lurus Dan memberi khabar gembira kepada orang yang beriman Orang beriman yang mana? Al-ladhina ya'maluna salihat Yang beriman dan beramal salih Yang beriman dan beramal salih Anna lahum ajran kabira Bagi mereka pahala yang besar ayat kita ni ringkas tapi mempunyai makna yang panjang makna dia panjang uh, di mana dalam perbincangan ini ana ambil sa apa ni daripada tafsir adwaul bayan tafsir adwaul bayan di antara tafsir yang menarik tapi dia panjang ha jadi kalau kita kata nak nak baca seorang-seorang itu memang agak sukar lah perbahasan dia terlalu tinggi ditulis oleh seorang ulama di Madinah nama dia Syekh Muhammadul Amin Al-Shanqiti Rahimahullahu Ta'ala dalam ayat ini Syekh Rahimahullah dia kata tadabur ayat ini bahawa Al-Quran ayat yang kita baca ni sungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang paling lurus hiya aqwam apa dia jalan yang paling lurus itu iaitu lah jalan yang diredai oleh Allah azza wajalla maknanya sesiapa yang nak mencari keredaan Allah siapa nak cari jalan yang benar maka tidak ada jalan lain depan di, harapan dia kecuali satu je lorong Iaitulah lorong yang dibawa oleh al-Quran yang dihuraikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia ikut lorong ni selamat. Siapa dia lari daripada lorong ini, tidak mengikut siratal mustaqim maka orang itu dikira orang yang tidak selamat. Orang yang berada dalam suasana yang begitu bahaya, begitu gawat. Jadi para jemaah sekalian insyaAllah Kita cuba tadabur ayat ini Kalau kita nak ambil petunjuk Al-Quran dalam apa bidang Semua dalam bidang Al-Quran ini semuanya petunjuk Di awal surah, di awal permulaan Al-Quran Allah Ta'ala sebut Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Ha, cuba sambung Zalikal kitabu la raiba fi zalikal kitabu la raiba fi lil muttaqin Allah kata ini kita ini tidak ada syak ragu padanya hudan lil muttaqin menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa mana kalau kita orang yang bertakwa itulah jalan kita kalau kita orang yang beriman itulah lorong kita kalau kita nak jadi orang yang beriman orang yang baik maka al-Quranlah petunjuk kita Kata Syekh, wa min hadiyil Quran, selain daripada Al-Quran tunjuk pada jalan tauhid pada Allah Taala, itu matlamat asal utama dia. Kemudian Al-Quran juga menjadi pembimbing kita dalam bidang ibadat. Dan dalam Al-Quran juga hiya aqwa muhadiyuhu ila halil mushkilat Dalam Al-Quran juga terdapat satu perbincangan khas iaitulah menyelesaikan masalah menyelesaikan masalah bi aqwami turuq dengan jalan yang begitu jelas dan jalan yang begitu telus yang begitu baik dipanggil al muskilat al alamiah masalah yang berlaku dalam dunia Islam masalah yang berlaku dalam dunia Islam iaitu masalah ada tiga problem tiga masalah yang kita akan cuba huraikan hal hal maknanya huraikan jelaskan dalam perbincangan ini inilah di antara perkara yang timbul dalam dalam kehidupan kita hari ini masalah yang pertama kita letak dia punya tajuk dulu al mushkilatul ula masalah yang pertama yang berlaku iaitu Ba'ful muslimin orang Islam dalam keadaan lemah di mana-mana kita lemah ada tempat dia kuat tapi kelemahan itu nampak ketara. Sebab apa lemah? Kita akan tengok nanti sebab dan apakah penyelesaian dari sudut Al-Quran. Isu yang kedua, taslitul kufar ala muminin Orang kafir telah menguasai mengganyang orang-orang mukmin sama ada dengan membunuh mereka, melukakan mereka ataupun menindas mereka. Isu yang kedua, yang ketiga Masalah yang ketiga, kita tak tak nak tuding jari ke orang Masalah ikhtilaful qulub Masalah tidak ada kesatuan hati Hati orang beriman, sama-sama orang beriman Mungkin dalam sebuah masjid yang sama Dalam surau yang sama Orang yang ke kanan, orang yang ke kiri Kita kata dalam sudut kesatuan ummah agak lemah. Tiga isu yang dibangkitkan dalam tadabbur ayat ini kita pergi kepada satu persatu insya-Allah. Maka al-mushkilatul ula. Isu yang pertama yang berlaku pada umat Islam ini iaitu lah dhaful muslimin. Lemahnya orang Islam itu duduk di mana-mana dalam dunia ini fil adadi wal uddati. Bilangan kita pun sedikit Dan senjata kelengkapan juga tidak kuat Mana kalau kita banding senjata yang dimiliki Nak banding dengan senjata yang ada Ana Alhamdulillah Jazakallah khairah kepada Al-Fadhi Imam kita tadi Ayat ni baca ada kaitan apa yang kita belajar hari ni Wa'idulahum mastata'atum min kuwatin Allah Ta'ala sebut Siapkan kekuatan kamu min ribatil khail ya, ni. Ya, wa aidulau masata'tum min quwwatin wa min ribatil khair turhibu nabihi adu Allah mu kena siap persiapan kelengkapan tentera dengan alat-alat senjatanya dengan alat kelengkapan kelengkapannya turhibu nabihi adu Allah yang boleh menakut kamu seolah ta'ala jadi ayat ini ada kaitan kalau kita nak tengok bilangan Bilangan umat Islam di seluruh dunia Tuan-tuan boleh cek tengok berapa bilangan Dan Negara kita Malaysia di antara negara yang kita kena syukur banyak Alhamdulillah Bilangan orang Islam masih ramai Nak banding dengan bukan Islam, non-Muslim ha, Tak kira lagi Islam yang betul-betul Yang berpegang Dengan Al-Quran, dengan Sunnah Yang beramal dengan Quran yang jaga solat itu peratus lain peratus bilangan orang saja tapi kalau kita pergi negara jiran sebelah tak usah tak Indonesia ramai lagi, ramai lagi alhamdulillah tapi kalau pergi ke Thailand berapa bilangan Islam ha, sangat sedikit di selatan Thailand alhamdulillah ramai lagi sebelah atas apa yang ada itu dari sudut bilangan dari sudut kekuatan kita juga nampak lemah Cuma umat Islam ni ada satu kekuatan yang kita tak boleh lupa Yang kita terlupa dengan dia Kita tak boleh lupa tapi sudah terlupa Iaitulah kuwatul iman Kekuatan keimanan kepada Allah Ta'ala Dan at-tawakkulu alihi Dan kekuatan tawakal kita kepada Allah Azza wa Jalla tak ada orang yang betul-betul beriman dan kuat tawakal kecuali orang yang benar-benar tawajuh menghadapkan diri dia kepada Allah Azza wa Jalla. Dengan kekuatan dan keimanan, walaupun mungkin kita lemah dari sudut persiapan, tapi kemenangan tetap berpihak pada Islam, sebagaimana kita akan lihat dalam ayat yang kita cuba pilih ini, Tuan-tuan yang ada Quran boleh buka suratul Ahzab. Dalam suratul Ahzab ayat 9. Dalam suratul Ahzab ayat 10. Dan ayat 11. Coba tengok ayat. Di mana dalam peperangan Ahzab. Tuan-tuan kena ingat sejarah peperangan Ahzab ni. Kalau pergi Madinah. Biasa kita akan pergi ke masjid tujuh. Nah, ha, ingat tak? Kalau pergi Madinah pergi masjid tujuh. Kau tak ingat dah mana masjid tujuh ha? Dia kata Masjid tujuh tu dia panggil Masjid Khandak ha. Jadi peperangan Ahzab ni ada dua nama Satu nama Ahzab Kenapa nama Ahzab? Sebab tentera Yang dipimpin oleh Abu Sufyan Quraish Dan tentera Kapi-kapi yang ada di sekitar Madinah Ratafan dan geng-geng dia dan yang agak berat juga yahudi yang ada perjanjian damai dengan Islam belot dia panggil yahudi bani quraizah makna kepungan dahsyat kepungan dahsyat jadi kita nak cerita tentang ahzab panjang hari ni cuma saya sebut ceri secara saja ada sebuah buku yang saya usahakan nama dia madinah munawarah kelebihan dan sejarah biasa orang yang pergi madinah dibawa buku ni dia baca ada cerita sejarah tentang al-ahzab dan peperangan yang berlaku di Madinah. Jadi dalam peperangan Ahzab, kira-kira jumlah segala jenis kafir al-ahzab, kumpulan gabungan ini lebih daripada 10000 tentera. 10000 ini bukan sedikit. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengumpulkan tentera Islam hanya dapat 3000 sahaja. 3 lawan 10. Kenapa nama Khandaq? Ha, oleh kerana agak bilangan yang begitu gawat sukar untuk kita pertahankan kalau berdepan. Maka satu strategi yang dibuat berdasarkan kepada nasihat daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, dia kata kami di negeri Parsi di negeri Parsi kalau kami tak mampu nak lawan, khandakna kita buat parit. Maka Nabi SAW mengarahkan para sahabat gali parit. Ha, jadi dua nama peperangan ini, satu dia panggil khandak, satu lagi ahzab. Dua nama kepada satu peperangan. Baik. Bila orang kapi mari, tengok alat yang itu, Allah SWT sebut, Ya ayuhal ladhina amanuzkuru ni'matallahi alaikum izja'atkum junudun fa'arsalna alaihim rihaun wa junudan lam taruha Wahai orang yang beriman, ingatlah Ni'mat Allah Ta'ala ke atas kamu Ini suratul Ahzab, eh? suratul Ahzab ayat 9 Ingatlah ni'mat Allah Ta'ala ke atas kamu izja'atkum junudun Ketika datangnya tentera-tentera Ahzab yang begitu ramai Bilangan kamu tak ramai fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam taraha Aku hantar mari tentera yang kamu tak nampak angin dan malaikat Angin kita tak nampak kita nampak kesan dia je petang hari Malaikat kita tak nampak wa kana Allah bima ta'maluna basira Allah Taala tengok apa yang kamu lakukan Kemudian Allah gambarkan kegawatan yang berlaku ayat 10 izja'ukum min fawqikum ketika mereka datang kepada kamu dari atas kamu dari atas mana Yahudi Yahudi ke mana Allah dia duduk di aliyatil Madinah di sebelah atas Madinah Kalau tuan-tuan pergi ke Masjid Quba Masjid Quba tu atas pada Quba tu lagi dia panggil awali al-Madinah tempat tanah tinggi Madinah Kalau kita duduk situ Sehingga sekarang ini Salah satu daripada kubu ataupun istana Yahudi Nama dia Kaab bin Ashraf Masih tersimpan Diletak dalam satu kawasan heritage Dalam kawasan Athar Mana tempat bersejarah Bila Jumaat ah Haji pergi Kita boleh tengok Teknologi yang diguna oleh Yahudi begitu hebat Dia punya batu jongkong satu-satu Yang dia buat untuk binaan dia tu Dekat dengan Besar Mejor ni kali meja kuliah ni. Pah. Saya pergi pegang meluk gitu. Pah. Ada juga orang yang bisik dia kata, kenapa Arab Saudi tak runtuh ke Yahudi ni? Nah, ada setengah tempat sejarah diruntuhkan. Kita kata tak ada keperluan nak runtuh. Sekurang-kurang orang boleh mari tanduk izjaukum min fawqikum dari atas. Mana? Ni di sebelah. Di sebelah kubah atas tu nampak. Ha, insya-Allah kalau tuan-tuan rasa nak berasa berminat nak tengok mari kita pergi. Dia apa? Sebab tu kalau saya pergi umrah, ana tulis tulis tajuk dia umrah dan jejak sirah. Sebab kita nak bawa jemaah ni pergi tengok tempat-tempat sejarah yang sekitar Madinah supaya bila kita baca ayat ini kita boleh faham insya-Allah. Tapi tak perlu pun pergi sebenarnya. Cuma kalau nak mengaji sejarah boleh kita pergi. Jadi Yahudi mari daripada atas, belok perjanjian, batal perjanjian, nak dari atas. Wa min asfala minkum dan dari bawah kamu. Quraisy mari daripada bawah. Mari daripada sebelah Bukit Uhud Kerana itulah Nabi kita buat khandak parit di depan tu Allah Taala apa? Wa izzagatil absaru wa balagatil qulubul hanajir Wa tazununa billahi zununa Maka pada ketika itu Dan ketika penglihatanmu terpukau Mana tengok Jam kita ni Depan ada, belakang ada, atas ada tentera kepung kita ni. Dan ketika hatimu menyesak sampai ke tengkor, mana hati sampai ke halkum, mana hati naik, orang kata tak ada orang hati. Begitu takut. Dan kamu ada di antara kamu yang bersangka buruk terhadap Allah Azza wa Jalla, dia kata Tuhan tak tolong kita. Ha. Maka di sini ayat, ayat datang ayat Hunalika betulial mu'minuna zilzalan zil maka di situlah Allah Taala uji orang mukmin mereka digoncang dengan goncangan yang begitu kuat yang begitu dahsyat maka ini dia panggil kuatnya gambaran yang Allah Taala gambar dalam ayat ini gambaran apa gambaran kepungan yang dibuat oleh tentera azab yang kita rasa tak ada Majin, Madinah akan dilanyap Madinah akan dikhianati oleh pupuk kafir akan ditawan tapi apa boleh buat para jemaah sekalian? Allah Subhanahu taala di situlah hampir sebulan mereka dikepung. Nak keluar rumah pun takut. Nak pergi buang air pun takut. Sehingga orang orang munafikin bercakap, dia kata tengok Muhammad cakap besar. Sekarang ni kita dikepung oleh kafir. Nak pergi buang air pun takut. Ha, ini ini dia panggil di ayah yang dimain oleh puak-puak munafiqin. Dahlah dalam keadaan gawat, dia main pula perang saraf dalam masyarakat. Jadi dua-dua ketakutan itu berlaku. Maka ketika itulah Allah SWT bagi tahu kepada kita. Tengok dalam ayat 22. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu Wa sadaqa wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Walamma ra'al mu'min ahzab bila orang mukmin tengok tentera azab depan mata dia terkepung sana sini mereka dengan yakin mengatakan haza ma wa'adana Allahu wa rasuluh. ini yang dijanjikan oleh Allah dengan Rasul. Allah Taala janji untuk memberi pertolongan kepada umat Islam wa sadaqa Allahu wa rasuluhu dan benarlah Allah dan Rasul. Wa mazadahum illa imanan wa taslima dan tidak bertambah orang mukmin kecuali bertambah iman dan makin menyerah diri kepada Allah azza wajalla. inilah yang dikatakan senjata orang mukmin di saat kekuatan kalau mereka masih lagi berpegang dengan yakin dengan Allah Subhanahu wa taala mereka tidak akan kalah. Mungkin hancur rumah mereka tapi jiwa mereka tidak boleh dibeli oleh sesiapa cuba kita tengok apa yang berlaku Alhamdulillah imam-imam kita khususnya di di Kuala Lumpur setakat yang anda pergi duduk salat subuh ni ada setengah tempat salat maghrib pun dia berkunuk nazilah kita kata barakallahu fikum supaya kita terasa orang oh, ni orang buat apa ni peringatan dia panggil Taufanul Aqsa Taufan yang berlaku di di Aqsa sudah setahun berlalu. Berapa ramai sudah korban umat Islam di sana telah habis. Adakah umat orang di Palestin merayu sana sini, bukalah pintu kami nak lari? Tak. La. Bermakna namaz contoh kekuatan jiwa. Contoh kekuatan iman bagi umat Islam masih belum berubah. Daripada zaman dulu sampai ke bila-bila akan ada umat Islam yang begitu kuat. Maka Allah SWT jawab, apabila dia tengok umat Islam yang begitu berani, wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Maka Allah Taala beri kepada kita satu kekuatan yang luar biasa. Tengok dalam ayat ayat yang sama dalam surah Al-Ahzab ayat 25, Allah kata apa? Wa raddallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah Taala tolak. Warad Allahu ladina kafar, kafaru. Dan Allah menghalau orang-orang kafir yang penuh dengan kejengkelan itu kerana mereka juga tidak mendapat apa-apa keuntungan. Dia boleh kepung Madinah tapi dia tak boleh masuk Madinah. Dia dia tak boleh apa pun nak tawar Beberapa orang sahabat je yang yang terkena luka dengan main panah. Lam yanalu khaira. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital Cukul Allah yang menolong menghindarkan orang mukmin dari peperangan Mana peperangan tak berlaku Walaupun dikepung, walaupun ada takut, tak berlaku Wa kanallahu qawiyan azizah Kemudian Allah Ta'ala nyatakan lepas ini, selepas pada ini Wa awrasakum arduhum wa diyaruhum wa amwalahum Wa ardallam tata'uha Selepas daripada ini Kamu akan ambil harta-harta Rampasan daripada Yahudi yang belum pernah kamu bijak Iaitulah pada tahun yang ketujuh Allah Ta'ala beri kepada Nabi SAW dapat ambil khaybar dari tangan Yahudi Kita kata Alhamdulillah Ini ini menunjukkan bahawa para jemaah sekalian Kekuatan umat Islam ada Bila kita tadabur ayat-ayat seperti -ayat ini Para jemaah sekalian bahawa kita nampak oh Kekuatan yang sebenar duduk di mana? Duduk di kekuatan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla kekuatan keyakinan kepada Allah azza wajalla di samping kekuatan yang tak boleh kita lupa wa aidulahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili turhibu nabihi adu wallahi wa aduwakum jadi Allah Taala sebut pada kita dua perkara keimanan dan juga persiapan dia kata kita orang beriman ni pada kata tak ada senjata begitu jangan tak boleh buat. tidak boleh macam tu walaupun itu di antara yang ada pada kita tapi tak boleh kita semata-mata uh, bergantung kepada pertolongan tanpa usaha itu bukan nah, sebab itulah dalam hadis nabi kata aqilha wa tawakal. ikat dulu unta baru tawakal mana buat dulu senjata baru kita tawakal kepada Allah azza wajalla kita kata alhamdulillah itu yang pertama tentang uh, kelemahan orang Islam di mana-mana tapi sebenarnya kita ada kita miliki kekuatan iaitu kekuatan jiwa, kekuatan keimanan kepada Allah Taala dan kita juga tidak boleh mengabaikan dari kekuatan ketenteraan. Isu yang kedua. Ha, isu yang kedua inna hadzal quran yahdi latihi wa aqwam iaitu apabila negara umat Islam dikuasai oleh orang kafir. Dia panggil taslitul kufar alal mu'mini Orang kafir telah mengganyang negara umat Islam Sama ada dia bunuh sewenang-wenangnya Ataupun bom sana sini Kita ni orang benar Sepatutnya orang yang benar Dapat pertolongan Allah terus Tak ada luka, tak ada sakit Kalau kita fikir macam tu Tetapi dalam sejarah tidak berlaku sedemikian ha, Cuba kita tengok dalam sejarah tidak berlaku sedemikian kita kena cari punca dan sebab Contoh di sini Tadi peperangan Ahzab Kita undur ke belakang Untuk rekod para pelajar Al-Ahzab berlaku pada tahun 5 Hijrah Sebelum daripada dia Berlakunya peperangan Uhud pada tahun yang ketiga Uhud tahun yang ketiga Satu lagi peperangan yang tuan-tuan tak boleh lupa Nama dia peperangan Badar Berlaku pada tahun yang kedua Ramadhan tahun yang kedua Syawal tahun yang ketiga berlakunya Uhud Kemudian tahun yang kelima berlakunya Ahzab Dalam peperangan Uhud Dahsyat Syahid Gugur syahid Pak saudara Nabi Hamzah bin Abdul Muttalib dan beberapa orang besar keluarga Nabi syahid sahabat-sahabat yang mulia Musa bin Omer pemuda Islam yang begitu kacak orangnya hebat pendakwah yang terawal sampai ke Madinah syahid bahkan mustilah banyak-banyak para sahabat ada yang dipotong-potong yang di apa ni dicincang begitu dahsyat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdarah muka patah gigi dan apa yang tak keluar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda la yufliha qaumun Syajjah raksa Nabihim Nabi katakan tidak mulia mana-mana kaum Yang telah melukai Muka Nabi dia sendiri Itu menunjukkan dahsyat Ada sebahagian orang mukmin bercakap Kaifayana dalam Kita dalam keadaan benar Nahnu alal haq. Tapi kenapa orang kapir boleh ganyang kita Kita dalam keadaan benar Kenapa orang kapir boleh kacau kita menarik juga soalan dia. Nah, soalan dia menarik. Kenapa boleh kacau kita orang benar? Maka Allah Taala jawab. Ah, tanda tuan-tuan, jawapan ini dalam surah Al-Imran dalam surah Al-Imran ayat 165. Al-Imran ayat 165. Allah Taala sebut Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum misliha qultum anna hadha qul huwa min 'indi anfusikum Ingatlah ketika datangnya bala musibah menipu kamu kamu akan keluar perkataan anna hadha kenapa ini kenapa ini terjadi kita orang baik kita orang beriman kita orang soleh kenapa jadi jadi perkara ini Maka Allah Ta'ala jawab Qul huwa min indi anfusikim Punca mari daripada kamu sendiri Punca mari daripada kamu Apa dia punca mari daripada kamu Tuan-tuan para jemaah sekalian kita kena ingat Sewaktu Nabi nak keluar dari Madinah Bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ada seribu tentera Seribu tentera Islam Bukannya sikit Sampai di satu dekat dengan Uhud, nama dia Ajimati Syekha ini, Nabi kita berhenti cek tentera. Ni siapa ni muka tak kenal ni? Dia kata kami buka buka Islam. Tapi bersimpati nak pergi jaga Madinah. Nabi kata balik, "La kami tak minta tolong kafir untuk mengalahkan kafir. Irja, balik. Mu nak ikut kami Islam." Dia mudah ya Islam masa tu. Islam ke Islamlah. Islam, lah. Tak payah pergi daftar mana-mana. senang. Bila kapi balik, si munafik yang buat perancangan bawa orang bukan Islam ni supaya menjadi duri dalam daging, kecewa. Tak apa, kita, kita balik juga. Kawan kita dah balik, kita balik juga. Mari datang minta izin dengan Nabi SAW. Satu-satu minta izin. Nah, gimana? Balik. Isteri nak bersalin. Unta sakit perut Macam-macam lah alasan-alasan yang tak logik lah orang, orang panggil alasan bodoh je Nabi kita lepas Bila saya Sayyidina Umar tengok dia tanya Rasulullah Kita nak pergi perang ni Lari balik ramai ni Rasulullah kata Umar Yang lari balik tu munafik Bukan betul-betul beriman Biar dia pergi Kalau dia bawa, kalau kita bawa buat nyusah ya Dia buat, buat sakit hati Buat masalah Kemudian bila sampai di Uhud tentera hanya tinggal 700 orang 600 lebih maka Nabi SAW telah letak sahabat-sahabat dia di sekitar Bukit Uhud 50 orang diletak di atas jabal rumah Bukit rumah rumah orang ngaji bahasa Arab kata rumah maknanya jabal bukit apa, apa ni tentera pemanah depan bukit Uhud tu bukit kecil tu kan yang kita selalu naik atas tu atas tu ramai orang naik atau Bukit Uhud jarang orang naik Alhamdulillah saya naik sampai antah puncak bukit siapa nak naik mari mana aku juga pernah naik eh? tinggi juga setengah kilometer naik tinggi baik Nabi kata apa tentera mana? la tabrahu hazal makan mu jangan tinggal tempat ini walau apa terjadi kalau kamu tengok burung-burung turun makan makanan yang kat bawah ni sebab mati habis dia orang bukan Islam ni kafir mati, munyang turun. Ha. Tapi apa boleh buat? Di peringkat awal di peringkat awal kemenangan Islam tu dah berlaku, sudah nampak orang kafir sudah mula bergelimpangan mati di bawah. Tentera pemanah ada yang tergoda dengan dengan godaan ni. Ah eh, kita turun sekejap je, pergi ambil barang-barang naik balik. Ha, tengok dia punya dia punya cara kita kita sekejap kemudian kita naik balik itu itu apa dia dia kata bila dia turun Khalid bin Walid yang belum Islam attack di belakang ketika itulah tentera Islam pecah Karena itu Allah jawab huwa min indi puncanya kamu kenapa orang kafir boleh muasi kita punca daripada kita sendiri iaitu kita tidak ada kesatuan tak dengar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tidak ikut arahan dan berbagai lagi perkara yang menyebabkan kamu yang mencari masalah bukan masalah itu mari daripada luar min indi anfusikum kerana itulah Allah telah sebut dalam ayat 152 walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahusunahu biizni Allah telah ada tolong dah pada awal pagi kamu dah menang hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum mim ba'dima arakum ma tuhibun tengok kamu ganak, kamu gagal Kamu berkelahi Tak ikut arahan setelah kamu tengok kemenangan depan mata Minkum mayuri dunia wa minkum mayuri dul akhirah Ada di kalangan kamu nak dunia, turun Pergi ambil barang-barang, ada yang kata kita kekal di sini Yang kekal semua mati Dibunuh oleh tentera apa ni Khalid dan lain-lain Itulah ujian Allah SWT kepada kita Maka di sini para jemaah sekalian kata di para ulama aslud da man arafa aslad da arafa siapa dia tahu punca kelemahan maka dia akan cari ubat penawar jadi penawar kitanya balik semula kepada dengar kata Allah dengan kata Rasul insyaallah kekuatan umat Islam kembali sebagaimana yang terawal baiklah secara ringkasnya kita ambil yang ketiga punca yang ketiga berlaku juga kelemahan apabila kita jauh daripada hadiyul Quran Iaitu ikhtilaful qulub Hati umat Islam ini tidak bersatu Inilah di antara punca besar Sebahagian daripada negara umat Islam yang besar-besar dulunya Akhir sekali menjadi dua ilat Kalau kita belajar lagi tak sirah Dia panggil dua ilat Negara besar macam duduk di Andalus macam negara yang duduk di mana-mana, di, di sebelah timur dan barat, di bawah kuasa Islam, ah, asalnya kuat. Tapi bila sudah berpecah, dia jadi dua ilat. Jadi, ini ini, ini negara kecil, negara kecil, akhir sekali diganyang oleh Puak Kapi, tentera-tentera Salibiah. Setelah berapa ratus tahun, umat Islam menguasai negara Sepanyol di Andalus, akhir sekali, sekarang ini orang pakat pergi ke sana untuk ambil gambar berselfie ...di harapan bangunan-bangunan masjid... ...yang telah bertukar menjadi gereja wal-iazbillah. Punca daripada mana? Punca daripada... ...dalam suratul anfal ayat 46 Allah Ta'ala sebut... ...wala tanaza'u fatafsyalu wa tazhabari hukum... ...mu jangan berpecah... ...kamu akan gagal dan hilang kekuatan kamu. Jadi begitulah yang kita lihat sekarang... Dalam dunia umat Islam yang kita ada hari ini Iaitulah tentang di mana-mana saja akan berlakunya kekuatan Berlakunya perpecahan di kalangan umat Kesatuan ada Dalam negara Islam OIC ada Rabitatul Alamul al Islami ada Tapi sudah setahun berlaku Taufanul Aqsa Berapa banyak ketenteraan yang bangkit untuk membantu umat Islam di sana Kita kata kita hanya boleh baca berita tapi kita tidak nampak apa penyesaian yang berlaku Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Mudah-mudahan dengan doa kita Setiap hari kita berdoa Setiap Jumaat didoakan Setiap kali solat kita teringat kepada sahabat kita di Palestin, Di mana saja berada atas dunia ni Kita doakan Mudah-mudahan kita termasuk orang yang punya saham Yang mempunyai jiwa yang mantap Yang masih lagi ada persamaan apa dia Iaitulah kita bersama dengan umat Islam di mana-mana saja walaupun jiwa terpisah ter walaupun uh, body terpisah tapi jiwa kita masih lagi bersama dalam suratul hasri uh, dan suratul hasri ini surah yang mengumpul yang menceritakan tentang Yahudi di Madinah Allah Ta'ala nyatakan di sini sebenarnya kita nampak orang kapi itu macam gah kuat tetapi sebenarnya mereka tidak kuat dalam ayat Quran surah Al-Hasyr ayat 14 Allah kata apa? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Moy ingat puak dia ni bersatu tapi sebenarnya hati dia berpecah. Mungkin tuan-tuan ada ikut pengajian kita pagi-pagi yang kita sekarang ni berada dalam di surah uh, surah apa ni? Surah Al-Maidah. Ha? Dalam surah Al-Maidah yang kita belajar baru 2 hari lepas. Hmm. Allah Ta'ala sebut di antara perkara yang berlaku kepada puak kapi ini iaitulah berlakunya perbalahan sama-sama dia dalam ayat 64 surah Al-Ma'idah Allah Ta'ala sebut wa alqayna bainahumul adawata wal bawda ila yaumil qiyamah puak kapi ini Allah Ta'ala tak dalam hati dia perbalahan sama-sama dia sendiri permusuhan sama-sama dia Kulama awqadu nara lil harbi atfa'al. Bila dia bersatu buat dia nak serang umat Islam, Allah Ta'ala padamkan tentera. Dan akhir sekali, mereka berkelahi sama-sama dia. sebab itulah kita umat Islam, kita tak boleh belajar daripada apa yang berlaku kepada orang lain. Tahsabuhum jami'an. Kamu nampak mereka kuat, tapi waqulubuhum syata, tapi sebenarnya hati mereka tidak bersatu. Zalika bi'annahum qawmul la ya'ilun. Allah kata sebab mereka sebenarnya kaum yang tidak berakal. Jadi lemahnya akal, lemahnya akal kita ni sebab apa mari daripada mana? Apabila kita jauh daripada petunjuk Al-Quran dan juga daripada petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah para jemaah sekalian, alhamdulillah. Di antara petunjuk Al-Quran yang Allah tak ajar kepada kita yang pertama sekali hudan lil alil muttaqin menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa iaitu dalam beberapa ayat beberapa isu yang kita bangkit tiga perkara ini perkara yang paling besar sekali dia panggil wahdatul ummah kembalikan kesatuan ummah wal takum minkum ummatun yaduna ilal khair. Hendalah ada di antara kamu orang yang menyeru ke jalan kebaikan. Apa dia kita ajak orang tak muru nabil ma'ruf, ajak perkara yang baik, wa tanhauna 'anil munkar dan tinggalkan perkara yang tidak baik. Jadi punca yang berlaku kita pada kita hari ini apabila tidak ada lagi di kalangan umat Islam at-tanasuh di antara kita tak ada lagi nasihat menasihati. Tengok apa yang tak kena, bukan nak tegur, semuanya pakat mengecam. Tengok apa yang tak baik, bukannya nak nasihat, tapi semuanya pakat ditularkan. Sekarang ni tak ada masalah apa-apa. Uh, dipanggil zaman globalisasi ni, zaman normalisasi. Ha, ini bahayon. Benda maksiat dah tak ada maksiat. Tengok orang tak solat. Alah, orang sekarang. Kita tak katalah orang lain. Tak kita ibu bapa bila tengok anak tak solat, apa perasaan kita? Adakah kita usaha untuk dia solat? Adakah kita usaha untuk sedarkan dia atas kadar mengeluh ya, hmm, budak-budak zaman sekarang ni. Ajak pergi masjid tak nak. Tengok anak-anak perempuan kita tak oh, tahu aurat. Budak-budak zaman sekarang ni model dia dah gitu. Mana tak ada rasa? Tak ada perasaan. Tengok apa saja pun maksiat yang berlaku mungkar, kita tak rasa kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Maka para jemaah sekalian, inna hadzal Quran yahdi latihu aqwam, jadi di antara petunjuk Al-Quran, kembalikan kesatuan ummah. Insya-Allah Allah Taala kembalikan kekuatan kepada umat ini biiznillah Azza wa Jalla. Jadi setakat itu dulu Apa yang dapat kita bincangkan dalam ayat ini Dengan tiga isu dan permasalahan Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita Cerah dada, lapang hati Dan Alhamdulillah Semalam dengan kedatangan Imam Masjid Haram ke negeri kita Imam pun sama kita juga Dalam khutbah dia saya tengok Bincang tajuk Tadabur Al-Quran Bermula kehidupan hati, hati kita ni hidup dia hayatul qulub biqiraatul quran ma'at tadabbur. Hati kita ni akan hidup dengan apa? Dengan baca Quran serta tadabbur. Baca saja boleh pahala, tak ada siapa kata tak ada pahala. Insya-Allah. Kecuali orang yang baca kerana nak riak, itu cerita lain. Tetapi yang tinggi darjat, tinggi nilai dia yang orang panggil yang menjadi magza isu yang besar memberi kesan kepada jiwa dan hati apabila kita baca Quran dengan tadabbur. Jadi alhamdulillah di saat masyarakat kita ini sudah celik mata ramai di kalangan kita alhamdulillah bila sebut tentang tadabbur Quran kita rasa jelira kata orang. Nah, rasa hati itu terikat dengan Quran kita kata alhamdulillah. Alhamdulillah bila saya jumpa sahabat-sahabat kita ni Respon dia nya Dia kata kita suka sekarang ni dengan uh, Ilmu subjek tadabur Quran Sebab kita rasa kemanisan Al-Quran itu dapat dirasai Sebagaimana yang saya saya Ana selalu ulang kata-kata hikmah Al-Quran diimbarak seperti buah kurma Buah kurma Kurma ni kita belilah yang mahal mana pun 120 rial sekilo Tapi kalau tidak dimakan Bau pun tidak 120 ria Letak dalam beg Buka beg tak faham apa Tapi kalau beli bunga sekuntum Tak Satu rumah boleh buat Oh sedap bang Itu tak balik durian lagi tu Baru beli bunga Nah Kalau kena durian lagi mengancam dah ha. Tapi Kalau tamar Tak bang Bila kita rasa manis Apabila kita makan Bismillah makan Demikian juga Quran Belilah Quran yang besar mana pun Nah Saya pergi ke Jakarta Di pesta buku Dia kata Bapak di sini ada 200 jenis Quran. Saya kata buat apa 200? Satu pun tak habis nak baca. Dia kata boleh bikin koleksi. Oh, kata ni mazhab baru pula ni. Kata bila Quran Allah Taala turun untuk dikoleksi? Ayat Quran itu turun untuk dibaca, ditadabbur, dipahami dan dihayati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Wa ala alihi wassalam, wa ala salatu wa salam ala rasulullah bil alamin wa ala alihi wa salam ajma'in. Allah ya Allah ya Tuhan kami, sempena dengan kami, tadabur Al-Quran pada pagi ini. Cerahkanlah hati kami, lapankanlah dada kami, supaya kami dapat menerima cahaya Al-Quran. Menerima petunjuk Al-Quran, dapat memahami Al-Quran dan dapat membacanya pagi dan petang dan siang dan malam. Serta dapat beramal dengan Al-Quran. Jadilah Al-Quran kami sebagai pemandu dalam waksa kami hidup. Quran menjadi teman-teman kami dalam kubur Quran yang memandu kami ke syurga yang diimpikan Ya Rabbal Alamin Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh